Storyteller, London and Work, Daily Post. Mentan waras pi ke kubor. Pulom ke jinglek kemen ke fans Pakistan. Hadin balasyak penrem ke semifinal. Tunggu ni sekap. Ke jinglek kai ke balapan internet haduk kata-kata. Ha ke World Cup T20 semifinal. Ha ke por bak Australia kelalak penjawab dah ke baskur. San punya uran hakikat prabol bak haduk. Umati wit. Pada Marcus Stoinis kilalak pen yang klem lak pen klem. Daka sik begitit ke balailam yang ke Australia pen poi syaka T20 World Cup Final. Lajar kata ke klem sedang dekum ni. Ke Pakistan kelas sedang dekak balik kai bahar pen kelalak pen buk yang ke total run. Haduk cis pak nyupun riu. Ki fans of Pakistan ki balailum kenduhun pen pek yang ke semifinal. Lai i bakia jom bat syak. Uriswan ulalak pen yang haduk ke nyupui run. Rengkat uskipar babar ke laip kendai run. Kepala pencong seir yang kinongkawang bol ke Australia kinri obar. Ke Australia kapal sedang keladuk jengkirmen nak kepor bahawa Syahin. Ulalak penpengat LBW. Bampad yuk watang siron. Ke Australia kelayelet tinggi. Bat kemi beniap hai ke jengik yang kepor bahawa skor kendai pun riron san wiket. Henry. Kani kawan bahawa Stoinis berwit. Ki yasnok ketilang bat penkelai baru ke jinglong jangka match. Uwit kumjuk oleh syak penaut dahulu Hasan Ali. Kapakat kum nak ke Pakistan. Uskipar udi ke jengik. Ha ketiga por. Ki fans of Pakistan gila sengap jar perkilik sosi. Namar pake tim jongki gila syarem no ke semifinal. Kublish bon. Story telah. London Network. Daily Post.